Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Ini pendedahan terbaru tentang syarikat judi, tentang dana judi, tentang rasuah dan penyelewengan yang melibatkan syarikat judi yang pernah juga dibayangkan oleh Anwar Ibrahim, yang mana Anwar Ibrahim berkata di dalam bayangan di parlimen itu, beliau berkata ada parti politik yang telah meminta menerima, bukan meminta kot, menerimalah, yang telah menerima dana judi untuk tujuan kempen. Lepas itu dinafikan, kemudian timbul orang yang membawa bukti dan akhirnya SPRM betul-betul buka kes. Syarikat judi sahkan MD. Apa ini MD? Syarikat judi sahkan MD di Kad Jamin sedang bekerjasama. 30 Ogos 2023 di MalaysiaKini.com. RGB International Berhad ataupun RGBI yang sedang disiasat kerana didakwa telah membiayai kempen pilihan raya dengan menggunakan wang sogokan perjudian, mengesahkan bahawa beberapa pengarahnya telah dilepaskan melalui ikat jamin. MD itu Managing Director. Dilepaskan melalui ikat jamin dan sedang bekerjasama dengan SPRM. Lembaga pengarah RGBI ingin menjelaskan lanjut bahawa pengarah bebas bukan eksekutif RGBR iaitu Nur Azman Hamidun tidak pernah ditahan oleh SPRM, kata kenyataan itu. Pengarah urusan RGBI Chuah Kim Siah pula kini diikat jamin dan memberikan kerjasama penuhnya dalam siasatan itu. Syarikat ingin menekankan bahawa siasatan tertumpu kepada perniagaan peribadi yang berkaitan dengan kelab slot, katanya. Dan tambah kenyataan itu lagi, penglibatan RGB dalam siasatan ini adalah semata-mata berkaitan penjualan mesin perjudian kepada kelab slot Malaysia, kata syarikat itu dalam satu kenyataan di Bursa Saham Kuala Lumpur BSKL semalam. Semalam RGB International Berhad menafikan syarikat itu terlibat dalam sebarang bentuk pembiayaan kempen pilihan raya seperti yang sedang disiasat oleh SPRM. Menurut syarikat itu, RGB Sdn Bhd, anak syarikat milik penuhnya, hanya melakukan penjualan langsung mesin slot dan aksesorinya serta tidak mempunyai penglibatan atau pemilikan dalam kelab slot Malaysia. Syarikat ingin menyatakan bahawa ia tidak dan tidak akan membenarkan sebarang bentuk pembiayaan politik, katanya. Syarikat itu seterusnya menegaskan bahawa pengarahnya tidak mempunyai kaitan dengan mana-mana ahli politik dan sedang bekerjasama sepenuhnya dengan siasatan SPRM. Pada Isnin lalu adalah dilaporkan bahawa siasatan SPRM didakwa menemui bukti yang menunjukkan bahawa dana daripada beberapa syarikat perjudian digunakan untuk membiayai sekurang-kurangnya 3 kempen pilihan raya sejak tahun 2018 yang lalu. SPRM mendapati dana bernilai 6 juta sehingga 7 juta itu dipercayai diterima orang kenamaan dan pemimpin politik selepas syarikat perjudian tersebut diberi lesen untuk mengoperasikan aktiviti mesin slot di kelab persendirian dan persatuan yang dimiliki oleh syarikat pengendali mesin judi. Sebagian daripada dana itu kemudian didakwa digunakan untuk membiayai kempen pilihan raya umum semasa kempen PRU yang lalu 14 dan 15 serta 6 pilihan raya negeri baru-baru ini. Sekurang-kurangnya 14 orang dilaporkan telah ditahan dan lebih ramai lagi akan dipanggil bagi menyelesaikan skandal perjudian membabitkan rasuah berkenaan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Baru-baru ini Mat Sabu telah mendedahkan satu perkara yang sangat mengejutkan seluruh Malaysia. Wah, rupa-rupanya ini rahsia PAS.
yang didedahkan oleh Mat Sabu. Ini rahsia PAS yang ramai rupanya tak sedar. Tapi Mat Sabu, orang besar, bekas orang besar di dalam PAS, akhirnya mendedahkan perkara ini. Mat Sabu bukannya orang calang-calang di dalam PAS. Beliau adalah orang yang cukup besar di PAS. Lebih besar daripada Sanusi ketika Mat Sabu masih lagi dalam PAS. Kali ini Sanusi terkejut agak-agaknya dengan pendedahan Mat Sabu ini. Sampailah dia pun mengeluarkan ini. Dia kata pendedahan Mat Sabu itu bukan satu perkara yang baru. Itu kata Sanusi. Memanglah bukan satu perkara yang baru, sebab pendedahan itu memang perlu untuk diberitahu yang sudah berlaku. Takkan pendedahan yang akan berlaku, itu tak betul. Pendedahan itu maknanya yang sudah pernah berlaku, memanglah bukan perkara yang baru. Jadi Mat Sabu mendedahkan rahsia mengapa PAS memutuskan hubungan dengan DAP. PAS putus hubungan dengan DAP bukan sebab yang lain, tapi sebenarnya kerana mahu bersama dengan UMNO. Wow. Menteri Besar Kedah iaitu Datuk Seri Muhammad Sanusi Madnor menyifatkan pendedahan daripada Presiden Parti Amanah Negara, Amanah, iaitu Datuk Seri Muhammad Sabu berhubung penolakan PAS terhadap DAP sebagai isu basi. Beliau berkata Amanah menjadikan isu lama itu sebagai pendedahan pendedahan baru, sedangkan hakikatnya sejarah berkaitan isu berkenaan sudah lama diketahui umum. Saya fikir ramai yang tak tahu tentang perkara ini. Ramai orang buat spekulasi yang pelik-pelik. Tapi rupanya barulah Mat Sabu beritahu bahawa sebenarnya PAS ini nak bersama dengan UMNO. Sedangkan PAS dulu pernah bermusuh ketat juga dengan UMNO. Kalau kamu masih ingat, PAS pernah bermusuh ketat betul dengan UMNO. Waktu itu Perdana Menteri masih lagi Mahathir. Waktu itu ingat ke kamu. Jadi rupa-rupanya seolah-olah bukan tentang parti tetapi tentang orang. Bila Mahathir dah tak jadi lagi Perdana Menteri, tak ada lagi dalam PAS, dalam UMNO, PAS berubah dan boleh pula bersama dengan UMNO. Menurutnya apa yang didakwa Muhammad Sabu itu juga, Mat Sabu itu juga merupakan satu tuduhan semata-mata. Satu tuduhan kah? Nanti kita tengoklah apa yang seterusnya. Saya rasa katanya parti itu Amanah adalah parti yang di hujung usia, di hujung nyawa. Jadi mereka cuba mencari nafas baru, kata Sanusi. Lepas itu Sanusi juga berkata benda isu penolakan DAP tak boleh membantu Amanah pun untuk berikan oksigen. Tak ada oksigen, kata Sanusi. Katanya dalam satu sidang akbar selepas mempengerusikan mesyuarat EXCO di Wiksima Darul Aman di sini pada Rabu. Pada Isnin yang lalu, Muhammad Sabu mendakwa PAS telah memutuskan kerjasama PAS dengan DAP kerana PAS berhasrat mewujudkan kerajaan perpaduan dengan UMNO, dan perkara itu dipersetujui dalam perbincangan muktamar PAS pada tahun 2015. Waktu ini saya rasa Sanusi belum lagi berada dalam di dalam golongan elit PAS. Tapi Mat Sabu pada ketika itu dia tahu pendedahan tersebut dibuat dalam satu ceramah di Muar yang mendakwa PAS memutuskan hubungan dengan DAP bukan disebabkan hudud, sebaliknya mahu menjalin kerjasama dengan UMNO. Muhammad Sanusi yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN Kedah menegaskan perkara itu tidak perlu lagi diperjelas berulang kali kerana semua jawapan sudah tersedia sebelum ini. Maksudnya tak adalah tu orang undang-undang yang dulu pernah jadi sangat viral, sangat terkenal, orang undang-undang 355 itu kah? 335 saya pun tak pernah ingat yang nak dikuat-kuasakan itu. Jadi semua jawapan itu dah ada, kata Sanusi. Dia kata akan buat satu pendedahan. Tengok-tengok tak ada pun, kata Sanusi. Benda yang sudah ada jawapan itu bukan benda baru, itu semua tuduhan saja. Mat Sabu pun dah jadi sejarah juga, ujarnya lagi. Okey, nanti kita tengoklah apa yang terjadi selepas ini. Tapi kita harap-harap semuanya baik-baik saja. Okey, supaya rakyat jelata dapat hidup makmur di Malaysia. Kita jumpa lagi, bye-bye.